Assalamualaikum, selamat datang di channel kajian eksklusif, tempat ceramah dan video seputar Islam. Untuk mendukung channel ini, silakan klik tombol subscribe, like, komen, dan share link video ini ke media sosial kamu ya. Semoga kita semua mendapat pahalanya. Jazakumullahu khairan. Jadi ada satu hadis yang selalu dibacakan oleh para ulama tentang pepercahan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama-ulama yang mengkaji hadis, dia bilang ada lebih kurang 15 hadis yang lebih kurang maknanya muradif. Daripada sahabat yang meriwayatkannya lebih kurang 14 orang. Saya ambil pendek saja, antaranya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sataftariku ummati ala salasin wa sab'ina firqah." Umat aku nanti akan berpecah kepada 73 kaum. Bukan 73 orang, 73 golongan. Satu golongan berbilion-bilion. Sintani wa sab'una finnar, 72 golongan di dalam neraka. Nauzubillah. Wahidah fil jannah, hanya satu golongan ke dalam syurga, iaitulah wama ana alaihi wa ashabi. Ada hadis yang meriwayatkan jalan aku dan jalan sahabat aku. Dari riwayat yang lain Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada riwayat mengatakan al Jamaah, ada riwayat mengatakan hiyal Jamaah. Maksudnya sama, yang selamat daripada neraka Allah, yang ke syurga ialah Ahli Sunnah wal Jamaah. Sebab tu diskusi kita pada malam ini adalah yang terbaik, kerana mana-mana diskusi tentang agama, kalau berkait tentang akidah, yang paling mahal, yang paling berharga. Kenapa? Kerana menyelamatkan daripada neraka Allah. Kita mohon boleh ke depan sikit tak? Sebab ramai saudara kita kena berdiri di belakang. Boleh tak? Gerakkan punggung ke depan sikit. Tak apa, tak apa. Rapat lagi. Maju ke depan. Bahasa Riau, maju ke depan. Baju ke depan biar orang belakang dapat duduk. InsyaAllah barang siapa yang memberi ruang kepada saudaranya di dalam dunia, Allah beri dia kelapangan pada hari sempit di padang mahsyar nanti, insyaAllah. Amin. Jadi wajiblah daripada ayat tadi kita jaga diri kita dan anak isteri kita daripada api neraka. Antara perkara yang membawa kepada api neraka ialah kita tidak berada di atas ahli sunnah wal jamaah. Batu sangat penting. Akidah sangat penting. Dalam kitab-kitab hadis yang menyebut tentang soalan munkar wa nakir, antara soalannya wama i'tiqaduka, apakah i'tiqad kamu? Tentang perpecahan 73, 72 ke dalam neraka, satu ke syurga, bukan berkait masalah serban, bukan masalah baju, masalah seluar, masalah akidah yang kita kena jaga. Bukan janggut. Bukan tanya siapa yang janggut panjang masuk syurga. Saya masuk dulu. Betul tak? Kalau tanya di akhirat nanti siapa janggut panjang masuk syurga dulu, saya masuk dulu. Ustaz Abdul Samad, tolong, tolong. Atau siapa yang handsome masuk dulu, Ustaz Abdul Samad masuk dulu. Saya tak boleh masuk, dia handsome dari saya. Betul tak? Dia handsome dari saya. Cuma umur usia saja saya muda setahun daripada Ustaz Abdul Samad. Kerana saya dilaporkan, kelahiran saya dilaporkan cepat 14 tahun. 14 tahun belum lahir saya sudah ada surat lahir. Jadi bukan tanya siapa serban besar masuk syurga, bukan. Siapa pakai jubah siang dan malam masuk syurga, tak. Yang tanya antaranya akidah. Apa i'tiqad kamu? Apa akidah kamu? Kita kalau nak mengejar i'tiqad pun sudah tidak pandai, apa lagi i'tiqad yang sebenar.
Kita dibawa jauh daripada agama kita sendiri, kita jauh daripada akidah kita sendiri. Dulu di Indonesia, di Malaysia menggunakan tulisan Jawi. Ya, sekarang dah tak ada. Orang Jepang tidak segan, tidak malu kalau tidak boleh baca bahasa Arab, kerana dia orang Jepang. Orang Perancis tidak malu kalau tidak boleh baca bahasa Tamil, kerana mereka Perancis. Orang India, orang Tamil tidak malu kalau tidak boleh baca bahasa Melayu. Tapi kita orang Melayu tidak reti bahasa Melayu. Betul tak? Bahasa kita bahasa Jawi yang dekatkan kita dengan Al-Quran, hadis dan kitab-kitab turas. Kita dibawa, dihanyutkan oleh arus moden sehingga kita lupa tulisan kita sendiri. Akhirnya kita jauh daripada kitab-kitab ulama. Kitab-kitab ulama yang mensyarah, yang menjelaskan maksud Al-Quran dan hadis. Masya Allah, jaga betul-betul akidah kita. Sebahagian besar sudah disebut akidah atau kelompok-kelompok yang menyeleweng, yang sesat oleh Ustaz Abdul Somad. Jadi tak ada apa lagi saya nak jelaskan. Cuma akhir-akhir ini banyak fitnah yang menyerang akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kerana kita berada di zaman nikmat yang sangat hebat. Dulu saya mengaji, masa zaman saya mengaji tahun 90-an. Masa tu mengajilah, mengaji talaki. Saya tidak masuk pesantren, tidak masuk mana-mana sekolah agama, tidak pernah. Atau universiti tak pernah. Saya belajar sekolah Inggeris. Daripada kecil sampai besar sekolah Inggeris. Saya belajar sendiri saja talaki dengan guru-guru. Zaman saya belajar tahun 90-an tak ada internet, belum ada. Masa tu baru masuk CD, tapi tak ada kita boleh tape dengan CD, guna kaset. Ustaz ingat kaset? Jadi kaset-kaset yang kosong, tape yang kosong, beli 400-500 keping, dihantar ke pesantren-pesantren di Kelantan, di Patani. Ada nak baca kitab Warakat, kita hantar 400 keping. Di sini nak baca kitab Alfiah Ibnu Malik, kita hantar 300 keping. Pergi ambil sampai di rumah. Talaki pula seorang-seorang dengar. Kadang-kadang tersangkut, pusing dengan pen. Pusing dengan pen. Bunyi kitabnya tebal-tebal, baca kadang-kadang tafsir Jamal dan sebagainya, payah nak dengar. Tapi itulah menjada wajada. Bersungguh-sungguhlah kamu. Allah bagi orang yang bersungguh-sungguh, insya-Allah. Saya dulu mengajar, mula-mula mengajar 3 orang. Mula-mula Allah bagi saya murid 3 orang. Lama juga 3 orang. Dalam 3 orang ni saya mengajar kitab kecil je, Pati Musalli, Pati Faridah. 3 orang yang mendengar jadi murid, 2 tidur. 2 tidur Ustaz. 2 tidur. Mula-mula tak tidur, separuh tu tidur. Dia hangguk tidur lagi. Hangguk mana benar aku hangguk. 2 tidur, seorang tak tidur. Tapi yang seorang tu tak tidur, tidak mendengar, kurang pendengaran. Saya tahu tu lepas bercakap dengan dia, tapi alhamdulillah lah. Alhamdulillah sekarang Allah bagi ramai. Tapi malam ni paling ramai lah saya tengok orang. Dan ni saya banyak duduk sepentas dengan orang-orang hebat. Allah beri nikmat kepada saya. Di antara yang ramai, saya duduk sepentas dengan almarhum Syekh Ali Sabuni. Dia menggunakan penerjemah, kita berdua. Dan malam inilah yang kedua paling hebat lah, bersama dengan Ustaz Abdul Somad. Sampai daripada rumah gubernur, jam sampai ke sini. Saya kata, ini rumah siapa besar sangat? Itu supir tadi kata rumah gubernur. Saya kata 10 tahun lagi Ustaz Abdul Somad jadi gubernur, duduk sini. Boleh Amin. Kerana bila gubernur itu kasih kepada agama, insya-Allah akan turun barakat minas sama wal ard. Macam-macam nikmat yang Allah beri. Internet ada di dalamnya bala, ada di dalamnya kebaikan. Dalam baik itu ada buruk, dalam buruk itu ada baik. Facebook, Instagram, kilogram, monogram, apalagi gram. Dulu kalau orang Pekanbaru, kalau dia bercakap perkara yang tidak betul, orang di Padang tak tahu.
Orang di Jambi tidak tahu, orang di Malaysia lagilah tidak tahu. Tapi sekarang laju. Sekali dia tulis dalam Facebook dia, dia post. Walaupun dia duduk di Pekanbaru, orang Terengganu boleh tengok, oh dia ni bodoh. Mana? Boleh tahu dia ni sesat, dia ni tidak berduduk jalan yang benar, dia menjanggahi Al-Quran dan hadis jaga-jaga. Sebab itulah hebat serangan-serangan yang digunakan oleh musuh-musuh Islam untuk membinasakan Islam. Antaranya ialah menjadikan perkataan-perkataan yang baik, yang manis, supaya kita termakan dengan gula-gula tersebut. Banyak di Malaysia sekarang kata-kata yang mengatakan kita tidak perlu ikut ulama. Tidak perlu ikut ulama. Atas alasan ulama sama macam kita. Dia 3 jenis serangan ke atas Islam. Yang satu, jangan ikut Quran dan hadis. Quran dan hadis ini tidak benar. Itu satu golongan. Golongan yang kedua, Quran saja benar, hadis tidak benar. Yang ketiga, Quran dan hadis saja yang benar, ulama tidak benar. Yang ini yang paling bahaya. Yang paling bahaya. Jangan ikut ulama. Ulama sama dengan kita. Dia kata sama dengan kita. Itulah masyarakat, kadang-kadang mereka terpengaruh. Tidak ada orang yang sama dengan kita. Kita dengan isteri kita tak sama. Isteri kita boleh masak sambal, boleh masak apa gado-gado, boleh masak apa benda ni, macam-macam rendang. Kita boleh, kita tak boleh. Sudah tidak sama. Kita pergi kedai motor, kita rosak. Sepeda kita rosak. Kenapa kita kata kita sama je manusia, tapi bila rosak sepeda kita pergi kedai, bengkel? Kenapa tak buat sendiri? Kerana kita yakin kita tidak sama dengan orang yang pandai baiki motor, apatah lagi ulama-ulama. Jadi gunakan akal. Jangan terpengaruh dengan perkataan yang berkata kita sama dengan ulama. Tak sama. Yang anak kita pergi mengaji sekolah, sini sekolah rendah apa dia panggil? SJ. Ya? Anak kita umur 7 tahun masuk SJ. 3 hari anak balik. Kenapa? Enggak mau pergi sekolah lagi adik? Tidak mau, kerana cikgu dengan adik sama sahaja manusianya. Itulah hakikatnya. Kalau anak kita buat dalil macam tu, anak kita sakit. Sudah tidak betul otak dia. Anta pergi mengaji Quran, nak kenal alif ba ta sampai ya, 3 hari belajar balik. Kenapa tak mau belajar? Saya dengan tuan guru, dengan Pak Kiai yang mengajar Quran sama. Adik tengok sama, mata sama, hidung sama. Tak perlu belajar, belajar sendiri. Lingkup. Faham? Jadi jangan, jaga-jaga. Dia tolak ulama. Sebenarnya menolak ulama ialah menolak Al-Quran dan hadis. Itulah kehancuran yang sebenarnya. Yang peliknya dia larang kita ikut ulama, tapi dia bersandar dengan perkataan ulama. Nampak? Kalau tak boleh ikut ulama, kenapa dia kata rawahul Bukhari, rawahu Tirmizi, rawahu Abu Daud? Ini ulama, ulama yang cek hadis, ulama yang koreksi hadis, yang cek sanad dan sebagainya. Jadi kalau kita direct dengan Allah dan Rasul, patutlah. Kita tak sempat dengan Allah dan Rasul. Dengan Nabi kita tak sempat. Orang yang jumpa Nabi ni sezaman dengan Nabi, man laqiya Rasulullah fi hayatihi wa kana mu'minan bih. Orang yang sempat berjumpa Rasulullah pada Nabi masih hidup dan beriman, itu sahabat. Sampai pada zaman tabi'in, mereka pun tidak sempat lagi bertemu dengan orang-orang yang zaman sahabat yang dekat dengan Nabi, yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati-hati, jangan kita terpedaya kita sama saja, ulama sama saja. Kita dengan Pak Kiai pun sudah tidak sama. Masyarakat sekarang memang berpenyakit hatinya. Dalam perkara dunia mereka taat kepada makhluk. Dalam perkara agama mereka tidak mau taat kepada ulama. Saya tak tahulah di Riau ini berlaku, tapi di Malaysia ada berlaku. Dalam bab dunia dia taat. Dia kalau kata listrik di rumahnya rosak, dia pergi jumpa tukang listrik. Tukang listrik kata ini semua kabel kena buang pak,
belanjanya RM3,000. Baiklah, baiklah. Kenapa dia tidak tanya hadis sahih? Dia tak tanya hadis sahih atau tidak. Dia pergi jumpa doktor. Doktor kata, Pak, ini penyakit, tidak boleh makan ini, tidak boleh makan ini, kena makan ini. Ubatnya RM2,000. Adakah kita tanya hadis sahih? Ada sanad? Tak, terus kita percaya. Tapi bila ulama memberitahu hukum, kita hanya tanya hadis sahih, hadis sahih, hadis. Ulama tazkirah untuk menjaga kita. Nampak tak? Jangan kita biadab bertanyakan ulama. Adakah ini sahih? Yang kamu mau menasihati aku, adakah sahih? Nampak? Ini kena jaga-jaga. Banyak sekarang yang nak membawa kita jauh daripada ulama, ya, supaya kita terus tafsirkan sendiri Al-Quran dan hadis. Nabi SAW pernah pesan, man fassaral Qur'ana bi ra'yihi wa fi riwayatin bi ghairi ilmin falyatabawwaq ma'adahu minan nar. Barang siapa tafsir Quran ikut kepala akalnya sendiri atau tanpa ilmu-ilmu yang melayakkan dia tafsir Quran, maka beli atau sediakanlah tempat duduk di dalam api neraka. Nauzubillah. Hati-hatilah. Saya suka tengok orang Riau, ada Pak Ustaz ada kiai yang menyampaikan ilmu. Saya seronok sungguh. Kerana bila tengok 2 tahun lepas tengok YouTube Ustaz Abdul Somad. Dulu saya tengok YouTube kaset-kaset Kiai MZ Zainuddin, orang Pulau Jawa. Bila dia meninggal, dengar Pak Ustaz Abdul Somad 2 tahun yang lepas. Di tempat saya budak-budak pun suka dia pasal lucu. Dia kalau budak-budak kecil suka, baguslah tu. Sebab kadang-kadang kita bicara hanya satu kelompok masyarakat yang datang. Ada ustaz yang bila dia mengajar, yang tua je mari, yang muda tak suka, tua je mari. Ada yang bila cakap orang muda je mari, orang tua tidak datang. Tapi biar semua kelompok datang. Jadi saya nak mohon maaf lah kadang-kadang tersalah cakap dan sebagainya. Nak beri peringatan sungguh-sungguh, golongan satu kelompok yang baru yang dia anggap hebat, mereka lah yang lebih kenal Al-Quran dan hadis. Mereka melarang kita ikut kiai-kiai, pergi berbalah atau ajak kita berbalah ke perkara yang khilafiyah. Benda ni sangat berbahaya. Di tempat saya ada satu kelompok yang dia kata kalau kita baca doa nak makan, ini Kristian. Baca doa nak makan, Kristian. Kalau tahlil itu Hindu. La ilaha illallah. Benda-benda yang macam ni. Tapi benda-benda yang ijma' ulama' mereka diam. Tentang arak, tentang perzinaan, tentang narkoba, mereka diam. Perkara-perkara khilafiyah mereka bising, mengeluarkan hadis dan sebagainya. Ini tanda akal yang tidak betul. Seorang ulama Mesir memberitahu orang yang mengenengahkan perkara khilafiyah yang membawa kepada perbalahan, tanda akalnya sudah rosak. Jangan kita berbalah perkara-perkara khilafiyah. Kita nak akidah Ahlussunnah wal Jamaah berpusat di Riau, berkembang ke seluruh Nusantara. Kerana makna Riau, apa makna Riau? Awak orang mana? Ya? Orang mana? Orang Riau. Apa makna Riau? Saya tahu. Apa makna Riau? Orang mana? Orang Batak. Dah? Orang Riau. Orang Riau. Apa makna Riau? Siapa lagi orang Riau? Ada? Awak orang Riau? Apa makna dia? Riau, tahu makna Riau? Nak tahu tak? Awak tahu tak? Betul atau tidak? Bolehlah. Maksud saya makna Riau dalam bahasa Inggeris. Riau itu adalah religion Islam act unity. Nampak? Agama Islam membawa persatuan umat Islam. Betul tak? Ingat itu sampai mati. Jadi kita mau bermula daripada Riau jadi sumber persatuan umat Islam. Kita bawa akidah Ahlussunnah wal Jamaah berkembang seluruh Nusantara sehingga diamlah segala firqah-firqah yang menyesatkan. Kerana kita bukan nak cari kemenangan, kita bukan nak cari hebat, glamour dan sebagainya. Kita nak ku anfusakum wa ahlikum nara. Kita nak selamat dari neraka. Nabi SAW telah memberi keputusan hanya ahli sunnah wal jamaah yang selamat
daripada neraka, dapat syurga Allah. Maka kita tolong kembangkan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Yang ada Facebook, kembangkanlah huraian-huraian, diskusi ulama Ahlussunnah seluruh dunia. Banyakkan post di dalam Facebook, jangan banyak selfie sangat. Yang mana boleh menulis, tulislah apa-apa pun. Yang pandai copy paste lah pandangan-pandangan ulama Ahlussunnah. Sebarkan kalau boleh satu hari satu artikel Ahlussunnah di dalam page masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Ustadz Azhar Idrus untuk memberi semangat. Kita takbir sama-sama. Allahu Akbar. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaan yang terkumpul di tangan kami ada lebih kurang sekitar 80. Kita jawab semuanya sampai jam 2 malam. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentu tidak semua pertanyaan akan terjawab pada malam hari ini. Maka dari itu kami memulai untuk memohon maaf apabila nanti sekiranya ada pertanyaan-pertanyaan yang tak terjawab. Dan yang kedua, kami akan memilih pertanyaan-pertanyaan yang sedikit atau banyak terkait dengan tema pembahasan kita pada malam hari ini. Tadi juga sudah kita rundingkan di belakang. Untuk sesi tanya jawab, Ustadz Abdul Somad yang pertama.